며느리가? 도시다, 며느리. 市場に出かけたら商品が少なくてですね。さあゲームラゲードゲームラゲードあ、まかえ、キャラクターマナね。シャープや。Pakai ruby kan? Pakai ruby ni. Ruby. Ah, ruby dengan zilong ah. Aduh! Aduh, dah terambil hilos pula. Kuda padi. Kuda padi. Kuda kutukan. Welcome to Mobile Legends. Mana ni? 5 seconds. Ya, ke mana ya? Enemy reaches the battlefield. Smash them. Ya, sini. Request backup. Okay. Okay. Request backup. Request backup. Nak backup ni buat apa dah sini? Okay. Tak dapat duit. Outsider. Now a triple. Kejar dia ni. Lorin ni. Bantu apa? Cannot be. Datang lagi. Datang lagi ni. Mari, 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 mari. Ini yang lelaki pakai ni. Lelaki pakai ni. Aurora. Kudaku lari selo sekali. Are sungguh. The fairy forest. Back at that, Lizzy! Hey, buddy, buddy, buddy. Sniper, Lee? Sniper, Lee? Outside. Now a tremble. Wait, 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 wait. You cannot beat me. Protect the fairy forest. Your team destroyed a turret. Oh. Killing spree.
Uy, se está abriendo, ¿sí? Ya lo veo, quédate así ahí. ¡Oh! ¡Ahora va a caer, Tuli! ¡Uy, parto, Tuli! Outsider, now and tremble. Ya, ya, ya que no se lo ganelo. Ya, ¿eh? Ahora el tío. ¿Ah? Saya dah luka parasim. Oh, ambil lot tahabak. Jaga sama di kami. Jaga sama di everybody. Maji. Makan ringko, Nice. Hidup balik. Ambil tower. Keluar. Your team destroyed a turret. Bagaimana? Kah alasan? Dekat lag, dekat alasan. Abang sokong. Oh, macam. Kejar lah kuda ku ini. Malas nak berjalan lah. Teleport je lah. Bibi. Betul eh? Mati pun. You cannot beat me. Nak saya buka railway? Railway station! Shut down! Mati. Eh, tak adalah nak tank. Ya, bisik mati tak? Tak mati.
Alright guys, thank you so much for watching. Kepada kawan yang belum lagi subscribe, jangan lupa untuk subscribe dan menekan bell notification button supaya kawan tak ketinggalan video-video dari kami. And until then my gang, there is no God except Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.